Okey, video kali ni adalah cara macam mana kita nak buat proses order melalui sistem ni lah. Okey, ini kita tunjuk cara pertama, kita akan tunjuk cara manual, punya pembayaran manual. Yang kedua, kita akan tunjuk cara macam mana menggunakan cara pembayaran online lah. So dari dua cara pembayaran lah. Dari dua, saya akan buat dua jenis proses lah. Maksudnya mati DO, delivery order. Okay, so kita start. Okay, sekarang ni saya login sebagai dua user. Sekarang saya login sebagai user Stockists. So ingat yang pertama ni Stockists. Okay. Yang kedua ni adalah user MOP. Yang MOP adalah agent. So sekarang ni saya nak buat urusan agent dengan Stockists lah. Sama je Stockists dengan HQ pun sama je konsep. So sekarang ni kita konsep macam mana agent nak beli dengan Stockists, dan sama konsep Stockists dengan HQ pun sama macam konsep. Okay, first saya rasa nak beli produk. So kita masuk produk dulu. So ada dua jenis produk yang beli. So gunakan CMYR. Voice adalah sebelum. Okay, kita buka. So nak berdua. So saya nak beli dua. Okay, so sekarang ni ini saya dah tukar untuk saya buat pembelian lah. So tadi dua, ni dua. So ini adalah stoknya ada, stoknya available. Okay, satu lagi mengenai boleh baca dia punya guideline lah. Ini dia ada guideline yang boleh ikut guideline. Guideline ni dapat opsi di dalam video sebelum ni. Ini guideline order sistem lah. So kita start dulu. Kita kat sini. So ada guideline dia. Okay, pertama, okay, kalau ada kupon kat sini dia akan keluar. Kita tulis apply, kalau akan keluar lah. So saya ada buat beberapa diskaun telefon begitu. Okay, so besoknya segi basic promotion kalau ada you boleh bertambah, kalau ada promotion you masukkan. Okay, diskaun kalau ada diskaun dapat tadi dia akan bagi diskaun. Okay, option promotion ni kalau you ada apa-apa nak beritahu, nak tambah apa-apa yang berkaitan untuk diberitahu lah contoh. Nak tambah apa yang sekali lah. Okay, delivery ni you boleh shipping, boleh saja lah walk in, terkasih lagi tak okay lah. Okay, so ni kira apa saja you boleh tengok, boleh delivery option ni you boleh buat sini dekat modul shipping. So boleh set ni. So set benda ni. Address ni kalau tak ada masukkan dia buka address ni. Kalau ada address lah, kalau tak ada masukkan baru lah. Kalau tak ada saya dah masukkan dan ada. So dia punya total discount, berat dia tahu apa sebenarnya. Contoh lah okay, so besok ni kalau kita nak terus order besar. So kalau nak untuk tengok video sebelum ni kita mengenai WN adalah West Malaysia. So sebab kita ada banyak currency, banyak US ke Brunei semua, so dia ada currency, so kita nak spesifikkan. Kalau misalnya dia ada jenis kan, dia ada harga sini, ada harga Brunei, ada Sabah Sarawak dan juga ada harga Semenanjung. So kita semua punya semua. Okay, so saya press order. Okay, ini you tak beritahu, tak perlu beritahu pun. Memang tak ada kaitan dengan you punya ni. Ni tak ada, you tak ada, ni tak ada. Ni tak ada ni untuk sistem yang diproduksi kita ni.
letakkan kolom ini. Okay. Dia dah buat order, dan invoice dah keluar dah. Okay, saya ni. Okay. So ini dia ada logo ni, kalau review ada company ni keluar. So boleh print lah dia punya invoice kalau nak print. Okay, boleh print. So kalau tak buat video ni, sama format itu nak sendiri. Petition sendiri. Okay, so okay, saya dah buat order, so saya nak buat payment terus. So saya ambil payment siapa yang saya order tadi. So sheet dah sebenarnya kita tengok produksi sebenarnya keluar dulu. Okay, so saya ambil payment. Okay, saya ambil payment, dia akan ke okay, amount yang saya perlu bayar adalah 140. So ada dua cara, dia boleh guna online payment ataupun ni lah, menu payment. So saya contoh, saya ambil yang first, saya nak buat menu payment. Okay. So ini slip menu payment you kena upload sudah. So slip so contoh okay. Contoh yang mula 140 ni nak boleh space speed saya nak boleh upload dia. So biasakan saya masukkan lah. Okay. So saya akan ada mention dia bagi tahu mention saya kalau dia. Okay. So saya ambil terus tahu. Okay. So ni reference you punya bank account you nak bayar kat dia lah. Okay. Okay, so far okay, saya dah make payment. So saya dah bayar menggunakan menu payment. So kita menggunakan menu payment. Saya bayar di menu ini. Contoh lah ni. So apa maksudnya okay, saya dah buat order. Ni saya just ambil my order ni, saya stocking. Ni saya punya order dia. So order dah di proses. So apa seterusnya tindakannya adalah saya sebagai stockist balik untuk order tu lah. Okay, saya tengok buy order. So buy order sekarang ni buy latest 5 bulan ni. So ni yang tadi lah saya post tadi. So saya sekarang ni sebagai stockist. So kita tengok lah okay, apa yang dia tadi. Okay, yang di order tadi adalah ni, order ni. Okay. So kita okay, invoice mana akan tunjuk keluar apa dia sebenarnya. Dan payment method pun dia akan beritahu dia dah bayar berapa. So sekali dia dah bayar berapa nilai dia perlu bayar. So dia tak buat apa, memang tengok okay, dah betul memang dia bayar nilai tu. So semua tengok balik lah berapa nilai dia bayar. So berdasarkan payment dia kata menjual lah dari nilai payment. So dia just nak commission dia. So terusnya dia akan confirm dia for payment. So ni saya nak buat cara yang macam mana saya kasi list di utama dulu sebabnya adalah contoh produk stock tak ada, contoh stock tak ada. So ni yang utama. Okay, so ada ticket number contoh lah ticket number kalau ada masukkan. So okay, ini takkan berkaitan, dia tak ada, ini takkan ada, ini takkan ada. Okay, so saya dah saya nak dia buat satu stok yang dulu sebab stok yang kedua tak ada, ini sebab stok tak ada. So saya buat mati DO dulu dia. Okay, so saya confirm. Submit saya ambil.
saya dah submit order dia. So saya dah hantar produk yang ni dulu. So ni checking number dia. Checking ni dah cancel terus. Okay. So dia ketika dia mula saya masuk balik sebagai copy. So dia tahu saya sudah dihantar. So apa saya buat, saya akan tengok lah dia punya ni. Tapi dalam research saya adalah saya beli 4. So dia tak boleh, so saya takkan copy lagi semua proses lah. Saya tunggu dia release. So dia nak release sekali lagi. So dia release sekali sekali lagi dengan checking yang baru. So dia release baru. Sekali saya stop ada release sekali lagi. Okay, so saya dah release sekali lagi. Okay, so saya dah dapat yang hard stock, yang apa yang boleh yang gedung. So apa yang saya buat, saya dah dapat barang saya. Saya sebagai Ejen-ejen completekan order saya lah. Buat apa lagi sebab malam dah sampai complete. Okay, submit. So dah selesai. So produk selesai. So bagi saya mungkin lah bersambang dah sampai sudah kepada isi dia. So pada tadi pun saya boleh tengok saya punya ni file yang jadi saya masuk ke Ejen tadi. Okay, so dah complete yang tadi. Okay, baik. Terima kasih. Assalamualaikum.